Melaka berjaya merekodkan kutipan hasil sebanyak RM370 juta ringgit bagi tahun 2016 sekaligus yang tertinggi dalam sejarah. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Ir. Idris Haron berkata kutipan itu mempunyai lebihan RM23 juta ringgit berbanding bajet pengurusan dan petadbiran. Ini adalah hasil daripada kesungguhan beberapa pejabat dan agensi koleksi kerajaan seperti. Menurutnya, kejayaan itu hasil kesungguhan kerajaan negeri melaksanakan dasar-dasar membela rakyat di bandar dan luar bandar. Jadi, saya menganggap kesemuanya ini adalah kesan daripada kesungguhan kerajaan di dalam melaksanakan dasar-dasar membela rakyat terutamanya di peringkat bandar dan luar bandar di seluruh negeri Melaka. Dan keberhasilan itu adalah datangnya daripada performance index yang telah ditetapkan oleh masing-masing portfolio dan jabatan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri di Seri Negeri.